kami akan spend almost 100,000 per year. Kita akan mulakan dengan 6 step to become a leader. Dan sekali lagi saya sangat encourage tuan-tuan dan puan, pilihlah transformational leader. Sebab kalau anda adalah transformational leader, anda adalah transactional leader. Tapi kalau anda transactional leader, belum tentu lagi anda adalah transformational leader. Tuan-tuan dan puan boleh follow so far? Boleh follow so far? Okay. So, 6 step untuk become leader ni, leader yang bagus ni tuan-tuan dan puan, nak senang faham, nak senang ingat, ingat saja deeper. Apa dia deeper? Deeper ni adalah akronim. So, D yang pertama adalah destination. D yang kedua adalah expectation. E yang ketiga adalah explain. Dan yang keempat, P, push. Yang kelima adalah empower. Dan yang keenam adalah repeat. Apa dia destination, apa dia expectation, explain, push, empower, repeat ni apa dia? Okay, jom kita tengok satu-satu. So again, step yang pertama untuk menjadi seorang leader. So, yang pertama adalah destination. Apa maksud destination? Destination bermaksud clear destination ataupun kita punya goal. Alright? Dan dalam destination ini, dia ada dua. Right? Yang pertama adalah your destination. Dalam destination ni ada dua. Satu, your destination. Anda punya destination, anda punya end of mind. Contoh kan, contoh. Tuan-tuan, kita ada Waze kan, betul? Berapa ramai yang ada Waze dekat anda punya handphone? So, kita semua ada Waze. Dan dalam Waze itu tuan-tuan, dia mesti akan letakkan dekat situ ke mana ataupun kan ada where to. Where to ni dia adalah what is your destination? Ke mana anda nak pergi? Ke mana Jaja nak pergi? Ke mana Puan Siti Rahmah nak pergi? Your own goal, right? So itu yang pertama. Yang kedua, destination ni adalah your team destination. Sebabnya nanti saya yakin dan percaya tim Uya ni dia akan lebih berkembang, lebih melahirkan cucu, cicit dan seumpamanya lah. Dan masa tu tuan-tuan dan puan-puan, anda perlu set your team punya goal. Right? Puan Jaja punya goal ni apa Puan Jaja nak lahirkan? Siapa dia nak lahirkan? Puan Siti Rahmah, Puan Nisa punya goal ni apa yang Puan nak lahirkan selepas ni? So itu adalah dua goal yang kita perlu garis bawahi sebagai seorang leader. Yang kedua, expectation. Again, sebagai seorang leader kita tak boleh seorang-seorang, betul? Maksudnya kita sebagai seorang leader kita wajib ada follower walaupun seorang, tuan-tuan. Kalau kita seorang-seorang, yes I am leader. Siapa you punya anak buah? Tak ada. Saya adalah leader, saya adalah follower. Tak jadi gitu. Pelik dia. Dia leader, dia follow. Tak. Maksudnya tuan-tuan, kita bila kita adalah seorang leader, kita wajib ada follower. Walaupun seorang, walaupun dua orang, walaupun tiga orang. So point saya adalah bila kita menjadi seorang leader, first kali kita kena tahu destination kita punya end of mind, dan kita punya team punya end of mind. Dan selepas tu yang kedua, expectation. So expectation ni apa dia? Expectation your team. Yang ni ask for their goals 3 years and 5 years. Step yang ketiga, selepas kita mengetahui kita punya anak minyak punya goal ataupun expectation, apa yang dia nak capai, right? Barulah kita explain the destination tadi yang kita dah set ni. Okay, kita nak pergi ke Kota Baru. Kota Baru ni dekat mana bos? Kita akan berhenti dekat Wakaf CA. Kita akan stay dekat Holiday Villa dan kita punya bilik adalah sekian contohnya. So selepas kita dah set kita punya destination, barulah kita explain destination itu kepada kita punya anak minyak. Macam mana nak rank, macam nak dan pada masa yang sama macam mana untuk membantu their goals untuk achieve kita punya goal. Right? So anda mungkin tak perlu salin yang nilai, yang ni tak perlu salin. Cuma saya nak anda faham bahawa di sini kita nak anda explain goal team anda. Dan pada masa yang sama, bagaimana goal mereka, alright, bagaimana goal kita ni boleh membantu diorang capai apa yang diorang nak capai. Di step yang ketiga ni tuan-tuan, kita akan explain destination team kita dan bagaimana kita boleh bantu untuk capai kita punya anak minyak punya goals. Dan pada masa yang sama, kita akan dapat capai destinasi tim kita insya-Allah. Yang keempat, step yang keempat.
push your team to get their goal. That is why tuan-tuan dan puan, goal kita tak penting sebenarnya. Goal kita tak penting. Yang lebih penting adalah kita kena tahu apa kita punya anak minyak punya goal. So ingat lagi ucapan Teacher Wati, if you want to change your life, you must change other people's punya bank's account. Ingat lagi dia punya kata-kata keramat? So maksudnya sebenarnya kita punya goal ni nak menjadi seorang leader tak penting mana pun. Sebenarnya yang paling penting kalau kita push our team untuk get their goals, itu lagi penting. Dan percayalah tuan-tuan dan puan, kalau anda push untuk dapatkan diorang punya goal, insya-Allah goal company ataupun goal your team akan cepat tercapai insya-Allah. Yang kelima, empower. Empower your team to learn and explore new knowledge. Dan again, saya sangat sarankan untuk tuan-tuan dan puan terus menimba ilmu dan jangan sekali-kali berkira dengan ilmu. Just nak kongsikan dengan tuan-tuan dan puan. Saya ataupun kami kan di NeuronWorks International, kami akan spend almost 100,000 per year untuk keluar negara untuk pergi menuntut ilmu daripada guru-guru yang prominent di dunia lah. So last 2 years sebelum PKP kami ke Melbourne. So Dr. Ann, which is my wife, dia adalah persona expert di NeuronWorks International. So dia belajar dengan Imogen. Imogen ni adalah orang yang sangat pakar tentang colours. Alright. So kalau macam contoh tuan-tuan dan puan berpeluang untuk hadir ke program kami 3 hari dinamakan Speak to Influence, and I would like to recommend tuan-tuan dan puan untuk hadir benda ni. Anda akan tahu, oh kenapa saya pakai baju biru? Kenapa sebagai seorang leader perlu pakai baju ni? Kenapa color ni akan nampak anda semua macam, nampak cantik lah. Ada berapa ramai antara kita yang pernah, ini especially mamis lah, mungkin lelaki dia kurang concern sikit. Macam, wah, Uya, cantik lah baju. Orang tegur baju. Tapi ada certain part, ya Allah Uya cantiknya. Dia nampak orang itu yang cantik. Sebabnya tuan-tuan dan puan, sebab kita punya signature color. So my wife, which is Dr. Ann, dia pergi belajar dengan Imogen selama 5 hari kalau tak silap saya, dan dekat situ kita kata, oh this is the reason why kenapa bila orang ni, macam contoh kan, ini contoh kan, nak senang faham kan, Nilofa pakai baju Nilofa dia macam nampak cantik je, bila kita beli macam tak nampak cantik pun, lagi buruk ada. Sebab apa? Sebab dia ada color signature masing-masing. So point saya adalah tuan-tuan dan puan, bila kita belajar menuntut ilmu dan kita invest untuk ilmu, percayalah ROI dia, return on investment dia less than 1 year. So this is based on our own experience. In fact, masa saya dulu invest beberapa majlis ilmu, dalam masa 3 ke 6 bulan saja, insya-Allah I will get back the modal lah, nak senang faham. Kalau kita spend 25,000, insya-Allah dalam masa 3 ke 6 bulan 25,000 saya akan dapat insya-Allah. So point saya adalah sebagai seorang leader, please let yourself and your team pergi ke majlis-majlis ilmu walaupun berbayar ataupun yang free. So itu adalah step yang kelima. Dan yang keenam tuan-tuan dan puan, repeat the process. Alright, repeat the first step.